dah bincangkan. Okey so ini soalan dia. Soalan dia berkaitan dengan kadar tindak balas. Yang ini tiada faktor. Soalannya secara umum dia berikan tindak balas antara kalsium karbonat tambah dengan asid hidroklorik hasilnya kalsium klorida gas karbon dioksida dan juga air ya. Dan dalam tindak balas ini apa yang diperhatikan yang direkodkan Setiap sela masa, ini bukan selang eh, dia sela masa 30 saat, apa yang diperhatikan adalah jumlah isi padu gas karbon dioksida yang dikumpul. Isi padu gas yang dikumpul adalah hasil. Jadi kalau kita lakarkan graf, kita akan lakarkan graf bentuk dia macam ni. Graf bagi hasil. Kalau kita lakar, paksi Y dia mesti labelkan isi padu gas. Isi padu unitnya sentimeter padu. Dan masa. Macam ni kita lakar lah. Ha? So masa sama dengan kita ambil saat lah kat sini. So ini kalau kita lakarkan lah. Ha? So bila kita lukis, lukis kena gunakan kertas graf. Lakar tidak perlu kertas graf. Ini data yang diberikan dan daripada data ni kalau kita perhatikan isi padu maksimum bagi isi padu gas karbon dioksida yang dikumpulkan adalah 44 dan tindak balas ini akan selesai pada masa 120 saat. Kena ingat macam tu. Eh? Sebab ada beberapa pelajar yang hantar tu, bila cikgu semak, kalau data ni diberi sampai 180, pelajar beranggapan bahawa tindak balas selesai pada masa 180 saat. Tidak. Eh? So, kita lihat isi padu maksimum yang kali pertama uh, tindak balas itu capai, itu adalah uh, menandakan bahawa tindak balas selesai pada masa itu. Sebab itu kita lihat kan 120 saat 44 150 saat 44 jadi tindak balas tu selesai bila pada masa 120 saat tindak balas selesai jadi selepas ni uh, ingatkanlah jangan ada kesalahan yang macam ni sebab uh, jawapan ni dia akan berikan markah 1 ataupun 2 jadi kalau pelajar salah perkara yang mudah ini rugi ya okey kita berbalik kepada soalan soalan yang pertama ini adalah untuk melukiskan gambar rajah Sebenarnya gambar rajah tu dah ada. Jadi kalau pelajar tu dia tidak print, uh, jadi tak payahlah lukis dua kali, lukis sekali sahaja. Dan daripada pemerhatian yang cikgu dapat buat, kebanyakan pelajar apabila dia melukis, dia salah kat sini. Dia salah untuk uh, gabus, ini gabus ya. Ha? Lepas tu salur penghantar. Okey, dia macam ni ya. Okey, ini adalah kelalangkun. Saya buat besar sikit lah eh, kelalangkut dan dia akan macam ni Dan ni eh, sengit sikit lah tak apa eh. So ini ialah salur penghantar Kelalangkut ni mulut dia terbuka Dan apabila rajahnya ada mulut terbuka kita mesti letakkan tanda macam ni Menandakan kalau kita tak tutup Radas ini dia adalah radas yang terbuka Dan untuk melukiskan gabus dia Walaupun cikgu dah berikan gambar dia yang, yang contoh dia Tapi ada pelajar masih lagi lukis gabus dia Macam ni Dia ada beza eh Antara gabus yang cikgu lukis ni Ini salah Yang ini betul lah nampak Yang betul macam mana Yang betul gabus dia tidak tenggelam Yang ini salah kenapa dia salah Kerana gabus tenggelam gabus tenggelam tak boleh. So gabus tak tenggelam macam mana? Gabus tak tenggelam lukisan ni macam ni lah eh. Okay. Uh, tolak macam ni. Ni gabus tak tenggelam. Ini salur penghantar. Sengit sikit. Ada buka ada ni. Ah uh, gabus ni kat atas. Ah uh, ini adalah Susunan gabus yang dilukis dengan cara yang betul Ya nampak ay eh? beza dia Ini mulut dia Ini gabusnya mesti lebih tinggi sedikit Okey. Tetapi ada juga pelajar yang buat kesalahan Yang ni gigil-gigil eh Tapi kalau pelajar buat, buat betul-betul lah Kesalahan yang kedua pelajar buat ialah Gabus ni dia terus tutup salur penghantar Ini pun salah eh Kalau yang kedua ni salah Kerana salur penghantar. Salur penghantar ni yang ini kita namakan salur penghantar lah eh. Dia sebab dia tindak balas berlaku, gas dibebaskan, gas dihantar ke dalam diuret. Eh. So salur penghantar ini tertutup. So bila salur penghantar tertutup, gas tak boleh keluar. Ini adalah uh, contoh lukisan rajah yang salah. Jadi pelajar kena tengok betul-betul. Cikgu dah berikan contoh. Perhatikan pada dua benda yang cikgu cakap tu. Eh. Pada rajah pelajar, cikgu dah tandakan dah. So, nanti semak semula takut ada ada yang cikgu terlepas. Eh. So, kalau ada, padam semula dan betulkan. Eh. Sebab markah dia dua. Markah dia dua, macam mana dia berikan markah dua tu, dia akan lihat kepada rajah yang betul dan juga pelabelan alat radas dan bahan kimia. Bahan kimia mesti semua dilabelkan. Yang ini pelajar tak salah lah sebab cikgu dah beri dah bila dalam uh, jawapan bila pelajar berikan pastikan bahan kimia semua dilabelkan uh, alat radas yang berfungsi kita labelkan lah, macam kaki retort dan tengok eh kaki retort ni macam mana cikgu lukis dia tak payah buat lukisan secara penuh lukis macam ni je dan kalau melibatkan pemanasan macam mana pelajar lakukan buat anak panah aja dan tulis dipanaskan. Kebetulan tak ada lah sebab ini kita tak mengkaji faktor suhu. Itu soalan yang pertama, soalan 1A. Okey, cikgu percaya tak ada masalah lah sebab rancahnya dah ada. Pelajar lukiskan semula. Mungkin ada kesilapan, pelajar betulkan. Okey, yang kedua. Soalan yang kedua, dia minta pelajar untuk uh, lukiskan graf. Ingatlah bila lukiskan graf, graf yang dilukiskan mesti ada paksi dan dia mesti gunakan kertas graf kita buat graf yang uh, paling besar yang kita boleh dan pastikan apabila pelajar dia buat graf pelajar tahu skala yang digunakan lah. so contoh macam nilah eh paksi kena ada isi padu berserta unit paksi y paksi x nya ialah masa berserta dengan unit dan apabila kita pindahkan data pelajar kena tahu kotak ni contoh kat sini kan dia buat 2 cm mewakili 10 kotak dia ada 20 jadi pelajar tahu bahawa satu kotak kecil ni mewakili 0.5 Dua kotak mewakili 1 begitu juga yang dengan yang ini ya ha pelajar mesti tahu ini 30 2 cm mewakili 30 kalau 1 cm maknanya mewakili 15. Jadi skala penting kerana nanti selain daripada kita pindahkan data, kita juga perlu mengira menentukan nilai. Katakan kadar tindak balas pada masa tertentu. Kalau masa yang dinyatakan memanglah senang contoh 90. Memang ada kat sini. Tapi kalau dia minta 105. Kalau pelajar tak tahu kat mana 105, pelajar tak boleh buat ah. Ha? Sebab kalau ikutkan 90 lepas tu data dia ialah 120. 105 macam mana nak cari? Ha, kita kena lihat kotak ini. So kita tambahkan dengan 15 jadi 105 nanti kat sini. Ha, itulah pentingnya ha, kita buat graf, ada skala dan kita faham dengan skala yang kita gunakan. Ha, jangan gunakan nilai yang pelik sampai pelajar susah nak tentukan ha, nilai dia. Ha, pastikan skala yang dipilih nilainya pelajar boleh. Okey kita lihat uh, kepada soalan yang pertama Soalannya dia ada ayat berdasarkan graf Kirakan kadar tindak balas So kadar tindak balas seperti yang telah kita belajar Kadar tindak balas ni dia ada Kadar tindak balas purata Maksud kadar tindak balas purata ada julat Satu lagi kadar tindak balas pada masa itu Dia tak ada julat Dia pada titik yang dia nak ha, Pada masa yang tertentu kalau ada julat contoh yang ini dia minta keseluruhan tindak balas. Maksudnya julat dia daripada kosong hinggalah tindak balas itu berakhir. Dalam dalam situasi eksperimen kita yang ini tindak balas akan selesai pada 120 saat. So 44 gas yang dikutip bahagikan dengan 120 saat. Tetapi bila soalan dia berdasarkan graf pada graf kita kena cari 120 ni dan kita kena buat garisan putus-putus. Ini syarat dia. Barulah nanti kita akan dapat markah penuh. Lah. Kalau dia beri dua, kita dapat dua. 44. Kena tunjukkan pada graf. Walaupun dekat data tu dah tertulis ter, dengan jelas. Tetapi bila soalan tu dia kata merujuk kepada graf, kita kena tunjukkan yang ini. Kita dapat daripada graf. So 44. Bahagikan dengan seratus dua puluh. Ada pelajar dia buat empat puluh empat. Bahagikan dengan dua. Dia dapat sebelas uh, sentimeter padu. Minit tolak satu. Tidak menjadi masalah. Okey. Uh, unit ni untuk masa. Sama ada kita berikan dalam minit ataupun dalam saat. Tidak menjadi masalah. Asalkan pengiraan kita betullah. Dan unit akhirnya betullah. Jangan kita jawab 11 cm padu tapi masanya kita buat saat. Ha, itu salah lah sebab masa ni kita ambil minit. Unit dia kat sini adalah minit. Ha? jadi okay, dua jawapan yang boleh diberikan. Okay, untuk tindak balas, uh, untuk kadar tindak balas pada masa tertentu. Contoh pada masa 90 saat ni. Segi tiga ni cikgu dapati pelajar masih salah untuk buat. Ha? Tengok betul-betul segi tiga yang cikgu buat. Graf dia, ah ha, ni graf asal dia. Pada 90. Macam mana kita buat? Kita akan buat satu garisan. Macam ni. Garisan ni hampir sama panjang. Ha, lepas tu, macam ni. Cari nilai Y dan juga nilai X. Ha, apa kesalahan pelajar yang cikgu jumpa? Ialah antaranya pelajar buat macam ni tau. Ini graf. ada label lah eh ni graf dia katakan sini adalah 90 pelajar dah tahu dah sini 90 dia buat macam ni dia buat satu garisan okey ha dia buat macam ni ini salah sebab apa dia tidak Segi tiga ni tak terletak di atas graf. Segi tiga ni mesti terletak di atas graf. Dia tak boleh satu uh, di bahagian atas graf, satu lagi di bawah graf. Dia mesti, kalau dua-dua di atas, dua-dua mesti berada di atas. Dan yang terkeluar tu dia mesti hampir sama. Kalau pelajar lihat kat sini. Segi tiga ni dia terkeluar daripada kotak lebih kurang empat kan. Empat kotak kecil. Yang ini pun empat kotak kecil. Macam tu lah. Eh? Jadi kalau pelajar dia dapat buat segitiga dengan betul, cikgu dapat perhatikan jawapan dia tu akan jadi cantik lah. Dia mesti boleh dapat jawapan antara julat ini. Unit dia adalah sentimeter padu S tolak satu. Okay, kalau yang cikgu bulatkan tu maknanya salah pelajar kena uh, buat segitiga semula. Uh, dan segitiga macam yang cikgu cakap tadi itulah di atas graf. Kalau dia terlebih dia mesti terlebih dalam uh, kiraan yang lebih kurang sama. Yang ini terlebih empat kotak kecil, yang atas ni pun terlebih empat kotak kecil. Nanti betulkan eh. Yang mana belum hantar, uh, nanti selesaikan dan hantar. Semua tugasan-tugasan yang cikgu berikan tu perlu dihantar eh. Ah uh, diwajibkan eh. bukan sunat diwajibkan hantar. So satu lagi dia minta kadar tindak balas pada masa 105 saat. So pada 105 saat dia dekat sini. So buatlah satu. Segitiga yang sama cari nilai Y dan nilai X. Dan kalau segitiga pelajar betul pelajar akan dapat jawapan antara ini nilai dia. Sama juga unit dia sentimeter padu S tolak 1. Okay ya. Yeah. So, pastikan semak dan jawab. Eh? Jawab betul-betul lah. Ha, segi tiga tu perlu dibetulkan. Ha, nombor tiga, jelaskan perbezaan kadar tindak balas dalam C1 dan C2. Kita boleh cakap, ha, ini daripada nilai ni kan, kalau katakan cikgu ambil nilai yang pertama dengan nilai yang kedua, kita tahu bahawa kadar tindak balas pada 105 lebih rendah ataupun pelajar jawab, kadar tindak balas pada masa 90 saat lebih tinggi. Ha nampak eh. Dalam tajuk kadar tindak balas ni, kemahiran yang perlu pelajar ada tu sedikit sajalah. Apa kemahiran yang pelajar perlu ada? Pelajar perlu boleh melukiskan graf. Itu sebabnya cikgu minta pelajar untuk lukis graf dan hantar kepada cikgu supaya cikgu boleh semak skala dia betul tak, pandai tak pelajar buat skala. Seterusnya, mengira kadar tindak balas ada dua jenis, satu purata, satu kadar tindak balas pada masa yang tertentu dan akhirnya nanti kalau dia melibatkan faktor kita akan menerangkan kenapa satu tindak balas itu lebih tinggi menggunakan teori pelanggaran okey untuk soalan yang pertama ini yang tak berkaitan dengan faktor ada apa-apa soalan yang pelajar nak tanya cikgu